Nampak tak ni, si Iman ni dia kencing, kantilam, basah. Okey, tapi tak apa. Dalang-alang ni Kak Ferry nak buktikan sekali bahawasanya cadar Tuan Teja ni kalis air. Tambah air lagi. Okey. Satu. Ha, tak tembus langsung. Nampak tak? Kita boleh buat air dia. Ha. Banyak kan air tu? Nampak tak? Okey, kita cuba angkat sikit, kita tengok bawah dia macam mana. First kita tengok tilam, okey? Tilam. Tak basah, langsung tak basah. Okey? Langsung tak basah, okey? Tak tumpah pun. Okey.